Etika batuk yang baik dan benar. 1. Apabila batuk, gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung. 2. Apabila tidak ada tisu, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan Anda. 3. Segera buang tisu ke tempat sampah. 4. Cuci tangan menggunakan sabun dengan air mengalir. 5. Menggunakan masker apabila batuk dan bersin.